B13 dan P13 di bawah Kementerian Luar Negeri sekarang terbuka untuk dibahas. Ibu Timur. Tuan Pengerusi, saya sebut mengenai peruntukan 8 juta ringgit untuk pembukaan perwakilan baru tetap, perwakilan tetap ASEAN Jakarta. Baru-baru ini mesyuarat kemuncak atau summit pemimpin-pemimpin ASEAN baru diadakan di Hanoi, 16 yang ke-16, dan sungguh pun saya ambil perhatian bahawa sungguh pun 16 ASEAN summit ini adalah menyuruh pihak junta militeri Myanmar supaya mengadakan satu pilihan raya besar yang dengan izin free, fair and inclusive. Tetapi saya rasa tak cukuplah bahawa seruan dibuat sahaja oleh kemuncak ASEAN di Hanoi, oleh kerana masalah pendemokrasian Myanmar sudah menjadi satu isu yang dengan izin haunt semua mesyuarat-mesyuarat ASEAN, khasnya ASEAN-ASEAN Summit. Sebenarnya ASEAN Summit 16 di Hanoi kali ini menumpukan mengenai masalah regional cooperation, economic development. Tetapi akhirnya lagi semacam mesyuarat-mesyuarat dahulu adalah di haunted dengan izin oleh dan overwhelmed oleh isu Myanmar, oleh kerana sudah begitu dua dekad di mana tidak ada apa-apa perkembangan dalam pendemokrasian. Dan pilihan raya besar yang akan diadakan tahun ini oleh junta militeri ialah antara satu jaminan yang dibuat oleh Myanmar kepada ASEAN bahawa ialah langkah 7 steps, 7 langkah untuk pemulihan demokrasian dan untuk dengan izin national reconciliation di Burma. Dan sebab itu sangat mustahil. Dan kalau general election yang ada diadakan, kita tak tahu bila, tapi ura-ura ialah 10 hari bulan Oktober, oleh kerana inilah fungsi-fungsi yang dilihat akan menuntung memerintah di junta militer junta tidak inklusif, free dan fair tu titik hitam kepada Myanmar, kepada ASEAN, oleh kerana untuk semenjak Myanmar masuk ASEAN adalah kata constructive engagement supaya untuk memulihkan demokrasian. Akhirnya kalau dalam election ini tidak ada apa-apa kemajuan, nama baik ASEAN di dunia pun akan menjadi satu mangsa. Dan daripada apa yang anda diumumkan mengenai akta-akta peruntukan-peruntukan untuk pilihan raya di Myanmar, tidak benarkan Aung San Suu Kyi untuk ambil bahagian. Sangat jelas ini bukan free, fair dan inklusif. Itulah syarat pertama, free, fair dan inklusif. Dan saya harap bahawa semua negara ASEAN, khasnya melalui perwakilan tetap di ASEAN, bahawa satu message jelas disampaikan kepada militeri junta di Myanmar bahawa kalau semacam satu petition yang dibuat, yang ditandatangani oleh lebih daripada 100 ahli-ahli parlimen di negara-negara ASEAN adalah di sampaikan kepada pemimpin-pemimpin ASEAN di Hanoi, sampaikan dalam petition ini, kalau elections ini tidak free, fair dan inklusif, ASEAN tidak akan mengakui dan mengiktiraf legitimasi pilihan raya besar di Myanmar. Dan diikuti ialah tindakan-tindakan yang perlu diambil, termasuk suspension Myanmar daripada ASEAN, termasuk expulsion Myanmar daripada ASEAN, oleh kerana kita ada satu ASEAN charter mengenai hak asasi. Kalau ini pun tidak di,
tidak dikutukan apa guna Myanmar dalam ASEAN, apa guna ASEAN Charter, apa guna mengenai ASEAN Community, dan semua pemimpin-pemimpin ASEAN adalah ucap dalam Hanoi. Dan dalam perkara ini saya harap bahawa Kementerian Luar Negeri bolehlah ambil tindakan plan langkah-langkah yang perlu dibuat kalau Myanmar enggan mengadakan free fair dan inclusive general election, di mana Aung San Suu Kyi boleh ambil bahagian, di mana National League for Democracy yang ada mengumumkan National League for Democracy yang akan boycott election ini oleh kerana election ini sangat undemocratic, pun boleh ambil bahagian. Dan apa tindakan? Dan antara tindakan-tindakan yang boleh diambil ialah bahawa kerajaan kabinet ambil keputusan sokong menyokong usaha parlimen Malaysia dan semua parlimen-parlimen di ASEAN menubuhkan dengan rasminya, bukan sebagai caucus sahaja, sebagai rasminya jawatan kuasa parlimen di setiap negara ASEAN supaya memantau, monitor elections di Myanmar supaya free, fair and inclusive, selaras dengan petition yang ada ditandatangani oleh lebih daripada 100 legislators di negara-negara ASEAN. Dan kalau ini tidak memuaskan, kalau jawatankuasa parlimen Malaysia dan jawatankuasa parlimen negara-negara ASEAN yang lain tidak memuas hati bahawa general election di Myanmar ialah free, fair dan inklusif, bahawa tindakan seterusnya perlu diambil termasuk suspension dan expulsion daripada ASEAN. Dan saya harap bahawa adalah satu pengumuman dibuat oleh Wisma Putra mengenai usaha-usaha yang berikut, dan bukan sahaja seruan dibuat sahaja. Sekian, terima kasih.